channel Telegram itu dulunya biasa-biasa, tapi lama kelamaan jadi suara rakyat. Bukan sebab dia bising, tapi sebab dia berani. Dia tanya soalan yang ramai takut nak tanya. Dia tunjuk perkara yang ramai cuba sembunyi. Satu hari, tiba-tiba bila kami buka channel itu, muncul satu notis. This channel can't be dispatched because it violated local laws. Malaysia, negara sendiri. Tapi suara sendiri disekat. Mula-mula kami sangka akaun rosak, tapi bila ramai sahkan benda yang sama, baru kami tahu channel edisi siasat telah disekat oleh Telegram atas permintaan undang-undang tempatan Malaysia sendiri. Soalannya undang-undang yang mana? Apa yang mereka langgar? Apa sangat yang mereka siakan sampai tak boleh dibenarkan rakyat tengok? Edisi siasat bukan saluran hiburan, bukan tempat tular video kucing atau trend TikTok ia tempat rakyat berkongsi maklumat pendedahan, kebocoran, jenayah yang tertutup, kes yang dilindungi, sindiket, skam dan kadang-kadang isu yang tak masuk pun dalam berita rasmi. Ada yang kata, padan muka, mereka buat fitnah. Tapi kami yang baca hari-hari tahu, tak semua fitnah. Banyak yang jadi kenyataan, cuma pihak atas tak nak kita tahu awal-awal. Contohnya, isu warga asing berniaga tanpa lesen. Ramai adu dekat media sosial. Tapi bila edisi siasat yang bongkar siap dengan gambar, lokasi dan siapa yang lindung baru ramai buka mata. Contoh lain isu skema wanita yang guna agama dan amalan pelik untuk kaut duit ribuan ringgit. Channel ini yang mula dedahkan. Bila viral baru masuk berita. Bila disekat, siapa nak jadi first responder lepas ni? Bila kita tanya balik kenapa tutup, ada yang jawab, saluran tu melanggar akta komunikasi dan multimedia. Mereka sebar berita tak sahih. Betul ke? Atau sebenarnya kerana mereka terlalu sahih sampai ramai yang takut? Channel ini pernah tanya, siapa yang lindung sindiket nikah warga asing? Kenapa warga asing bebas buka kedai? Dapat lesen berniaga siang malam tanpa tindakan? Kenapa banyak penyelewengan dana awam berlaku tanpa siasatan terbuka? Soalan-soalan begini tak akan keluar dalam berita jam. 8. Tapi soalan-soalan begini yang rakyat nak tahu. Maka bila mereka disekat, ramai terdiam. Tapi dalam diam tu muncul satu perasaan, takut. Bukan takut pada channel, tapi takut sebab sekarang kita tahu, bila kita bersuara, mereka boleh tutup mulut kita. Dulu masa arwah wartawan dedah kes bunuh, mereka kata dia tak ikut prosedur. Masa aktivis alam sekitar lawan pembalakan, mereka kata dia ekstremis. Sekarang, channel Telegram pun boleh dianggap musuh negara. Jadi siapa sebenarnya yang boleh bercakap? Siapa yang dibenarkan menegur? Orang biasa macam kami tak ada saluran. Media besar kadang-kadang kena kawal. Channel bebas kena sekat. Sampai bila nak begini? Bayangkan dalam masa kurang 24 jam, berjuta rakyat Malaysia kehilangan akses kepada satu-satunya saluran yang berani. Tiada penjelasan rasmi, tiada siasatan terbuka. Yang ada cuma notis kecil dan diam. Kami bukan nak undang rusuhan. Kami bukan ajak orang berdemonstrasi. Kami cuma nak tahu apa salahnya bertanya. Kalau benar channel tu salah, bentangkan. Biarkan rakyat nilai. Kalau ada fitnah, dedahkan dan beri ruang mereka betulkan. Kalau salah satu dua posting adilkah sekat keseluruhan saluran? Hari ini bukan edisi siasat saja yang disekat. Tapi isyarat kepada semua rakyat, jangan terlalu ingin tahu. Tapi malangnya, rakyat Malaysia hari ini bukan rakyat 20 tahun dulu. Kami tahu bezakan antara fitnah dan fakta. Kami tahu mana satu usaha menyelamatkan rakyat dan mana satu percubaan menutup mulut. Bila satu saluran ditutup, 10 lagi akan muncul. Bila satu suara dihumban, 1000 lagi akan bangkit. Sebab ini zaman suara digital. Sekat satu, suara tetap hidup. Rakyat hari ini makin celik dan bila rakyat celik mereka susah nak ditipu dan bila mereka susah nak ditipu itulah saat kuasa yang takut edisi siasat adalah satu simbol bukan kerana dia sempurna tapi kerana dia berani dan keberanian itu berjangkit hari ini anda sekat satu channel tapi esok channel yang sama akan hidup dalam bentuk baru dalam TikTok dalam Instagram dalam YouTube dalam suara rakyat jangan cabar rakyat yang dah celik sebab bila mereka marah, mereka tak turun dengan parang. Mereka turun dengan bukti, dengan suara, dengan rakaman dan dengan fakta. Dan itu lebih menakutkan.